박사 활동일부터 terima kasih Datuk Dr. Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk mengambil bahagian dalam menunjung kasih titah Sri Paduka Baginda Yang Tuan Agong. Oleh kerana kekurangan masa, saya akan masuk terus ke akar ucapan saya. Yang pertama, isu Laut China Selatan, iaitu di mana sudah terdapat berita di mana adanya jenis kapal kepunyaan tentera China berada di dalam lingkungan kurang daripada 100 km daripada pemantaian Sarawak. Maka saya berpendapat bahawa kementerian perlu memberi satu penjelasan terhadap isu tersebut kepada rakyat Sarawak. Maka soalan saya yang berkaitan memandang kita mempunyai kapal selam yang sebelum ini ada isu sedikit di mana ia tidak dapat selam, adakah apakah status kapal selam kita sekarang dan adakah ia dalam keadaan bersiap sedia bagi menghadapi apa juga ancaman yang akan bakal dialami. Tuan Speaker, Dr. Speaker, pada 26 hari bulan Oktober 2015 berdekatan dengan perairan Okinawa, sebuah kapal selam berteknologi canggih negara China muncul di tengah-tengah Carrier Battle Group Kitty Hawk American syarikat, iaitu beberapa nautical miles sahaja daripada aircraft carrier Kitty Hawk. Dengan apa yang berlaku sebelum ini di perairan Sarawak, saya khawatir adakah insiden sedemikian mungkin telah pun berlaku di mana perairan kita terutamanya dalam lingkungan kurang daripada 100 km daripada perairan Sarawak pernah perpantaian Sarawak pernah diceburi oleh kapal selam tentera laut negara asing tanpa dijejaki serta apakah kemampuan kita untuk mengesan mereka. Maka saya ingin tahu jika kapal selam Malaysia pernah mengesan kapal selam negara asing yang pernah menerokai lautan Malaysia tanpa izin terutamanya di perlautan Sarawak, senarikan mengikut tahun serta kelas kapal selam yang dikesan, apakah langkah wujud bagi memperkukuhkan lagi pertahanan kita dari segi pertahanan terhadap ancaman kapal selam musuh. Ya, isu kedua, fee-in tarif, iaitu program buyback. Saya mengalu-alukan inisiatif kerajaan dalam teknologi hijau dalam usaha kita dalam mengurangkan carbon footprint. Dalam jawapan kepada saya pada persidangan yang lepas, saya diberitahu bahawa adanya program sebegini tanpa had bagi menggalakkan orang ramai memasang panel solar pada tempat kediaman. Maka saya ingin minta penjelasan terperinci program maupun inisiatif tersebut. Selain itu, satu lagi isu yang amat saya perhatikan adalah bahawa ianya tidak termasuk Sarawak. Saya amat sedih kerana saya berpendapat bahawa ini adalah suatu usaha yang begitu memuafakat tinggi dan Sarawak tidak boleh ditinggalkan. Bukan sahaja ianya bakal dijadikan satu alternative source of income dengan izin, bahkan suatu katalis bagi merangsang pembangunan teknologi di Sarawak, maka apakah inisiatif seumpama wujud di Sarawak? Saya minta penerangan terperinci. Jika tidak, kenapa dan apakah langkah seterusnya? Isu ketiga, iaitu isu Sarawak General Hospital yang ditangguhkan setiap tahun. Datuk Doktor yang betul, apakah yang terkini selepas 10 tahun menunggu? Saya diberitahu bahawa ianya akan bermula pada pertengahan 2017. Ini yang terkini. Maka saya hendak follow up dengan izin daripada kementerian. Bilakah tarikh terkini ianya akan dimulakan? Jangan tangguhkan lagi. Saya minta. Isu yang keempat, iaitu National Space Policy. Pasukan Independence Act, Team Leader Yami adalah pasukan tunggal daripada Malaysia yang mengambil bahagian dalam Google Lunar Express. Fei Jong So Fei daripada SNK Batu Lintang, Kuching. Pihak NASA menamakan satu asteroid 199CV19 sebagai 31460 Jong So Fei, nama asteroid tersebut. Telah menjadi rakyat Malaysia pertama di mana nama asteroid dinamakan. Pada 2016, Jabatan Aerospace UPM juga menjadi Johan dalam Global Space Balloon Challenge 2016 dengan izin. Putra Space Team mereka juga masuk ke pusingan kedua dalam pertandingan Airbus Fly Ideas 2017 dan banyak lagi. Kesemua mereka tak kisah bangsa, agama serta latar belakang mempunyai suatu kesamaan, iaitu mereka masa depan negara kita. Mereka anak-anak Malaysia yang bercita-cita tinggi. Mereka sudah bersedia untuk menerokai angkasa. Akan tetapi, adakah kita dalam tangga kepimpinan sudah bersedia? Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk
memetik ucapan seumpama daripada wayang cerita kisah benar, Hidden Figure. What is the point of having National Space Agency Malaysia when we have nothing in space that is 100% made in Malaysia, launched in Malaysia? Apa yang kita ada hanya made in Russia, itu pun gagal. Made in USA, made in negara asing. Maka saya harap kerajaan memberi satu perancangan yang tangible dalam menjayakan National Space Policy ini. Dan saya mengalu-alukannya. Berapakah peruntukan kepada siapa? Berapakah peruntukan kepada siapa? Langkah apa? Projek-projek yang sedia ada? Ini insentif serta pertolongan jenis apa yang akan diberikan kepada anak-anak muda kita yang sekarang, walaupun kita sedang berdepan dalam Dewan Yang Mulia ini, bertungkus lumus untuk menjayakan nama negara di angkasa. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengesak kerajaan dalam menjayakan keupayaan kita dalam membuat pelancaran roket serta menggalakkan amateur rocketry serta program era angkasa yang lain. Isu kelima, MH370. Seminggu selepas kementerian mengatakan bahawa laporan terutamanya pengesatan terhadap ATC dan Jabatan Pertahanan Udara hanya akan dikeluarkan satu tahun selepas usaha pencarian diperhentikan. Baru 4 hari selepas hari ulangan tahun ketiga kehilangan MH370. Kenapa kita perlu tunggu satu tahun lagi? Apabila jelas tiada kaitan penemuan MH370 ke atas penyiasatan terhadap ATC serta Jabatan Pertahanan Udara. Adakah langkah-langkah telah diambil supaya kecuaian sedemikian tidak akan diulangi? Di mana satu kapal terbang yang seberat 260 tons tanpa izin dibenarkan terbang di atas kontrol airspace, tiada tindakan diambil, risking a collision dengan ratusan kapal terbang komersial yang berada di ruangan udara kita. Even now, we have hundreds of aircraft flying in our airspace dengan izin. Jadi, ini bukanlah lagi hanya MH370, Datuk Yang Ketua. Ini adalah berkenaan dengan integriti keselamatan negara kita. Yang keenam, MEFCOM. Seperti yang dibawa oleh Yang Berhormat Tanjung terhadap drone, saya pernah membahas terhadap isu ini apabila rang undang-undang ini dibahaskan. Maka saya ingin ulangi apa yang saya bahas sebelum ini dan minta penjelasan daripada kementerian. Dengan ringkas, tiada section di mana membolehkan penerbangan drone komersial walaupun mahupun permainan remote control plane dengan izin. Iaitu mengikut undang-undang yang wujud sekarang, commercial drone operator boleh dikenakan denda, dan ini adalah sangat tidak munasabah apabila mengikut war drone market. Drone business ini boleh mencetak sebanyak 127 bilion USD sehingga tahun 2020. Why are we willing to queue our own technopreneur dengan izin dalam keadaan ekonomi sekarang serta satu menjadi satu penghalang utama pembangunan teknologi tersebut di Malaysia? Saya telah pun memberi rujukan kepada kementerian supaya diberi juga kepada DCA, di mana supaya kita boleh menjejaki langkah yang diambil oleh negara-negara seperti UK, USA dan Australia. Dalam akta yang sama, contohnya di Australia, Civil Aviation Safety Authority ataupun CASA, dalam laman web mereka yang bertajuk Part 101 Amendments, cutting red tape for remotely piloted aircraft dengan izin. CASA is pleased to announce amendments to Part 101 came into effect on 29 September 2016, reducing the cost and legal requirements for low-risk remotely piloted aircraft ataupun RPA operation dengan izin. With similar concern, apa yang MEFCOM ada hanya menggalakkan red tape kerana operasi drone sekarang melibatkan pihak polis, MEFCOM, City Council dan lain-lain. Maka saya harap pihak kerajaan boleh mengambil berat isu ini, mengambil rujukan kepada Part 101 Amendments oleh pihak CASA Australia. Don't kill the business in Malaysia. It is 127 billion USD dengan izin. Why are we killing our own technopreneur dengan izin? Isu yang ketujuh,
Isu perhentian bekalan ubat oleh Oratis RX yang dimuat. Secara terperinci, apakah kontrak yang ada? Berapa yang kita bayar kepada mereka? Kenapa kita perlu Oratis RX? Minta jelaskan kerana ramai veteran ATM kita terjejas terutamanya di Sarawak. Isu ke-8. Isu di mana supaya suatu amendment perlu dipertimbangkan yang membolehkan pihak farmasi menjual ubat seperti di UK, USA serta Australia. Saya berpendapat bahawa kita hanya underutilize our pharmacy dari segi profesional mereka. Jika golongan perubatan belum bersedia di Malaysia, sekurang-kurangnya memerlukan doktor keluarkan prescription kepada pesakit supaya pesakit ada pilihan untuk membeli ubat di farmasi. Adakala dalam kes emergency, hospital tutup dan hanya farmasi yang buka. Seperti ubat bagi diabetes, hypertension dan ubat-ubat dalam grup B yang lain. Selain itu, banyak kali ubat yang dijual di klinik swasta adalah terlalu tinggi. Dalam situasi ekonomi sekarang, Datuk-Datuk yang bertuah, saya harap kementerian boleh melihat dalam isu ini. Ini tidak adil bagi pihak pesakit dan juga kepada pihak pharmacist. They too are qualified professional. Dengan izin. Yang ke-9, e-dagang. Saya mengalu-alukan inisiatif kerajaan dalam menggalakkan e-commerce. Akan tetapi, saya dapati bahawa halangan utama yang menjadikan usahawan e-commerce kita tidak berkompetitif adalah kos perhantaran yang tinggi. Maka, perdagangan antara bangsa e-commerce kita tidak kompetitif. Saya nak bagi satu contoh. Saya sendiri yang cuba dalam kes ini. Kos perhantaran udara barang barangan yang berdaftar, kos pos berdaftar seberat 1 kg daripada China ke Malaysia hanya kurang daripada 24 renminbi ataupun China Yen. Tetapi benda yang sama, iaitu 1 kg, kos perhantaran berdaftar, kosnya berdekatan RM60 daripada Malaysia ke China. Maka saya harap kerajaan serta pos Malaysia boleh perhatikan isu ini, ya, supaya perdagangan e-commerce kita boleh lebih kompetitif, supaya mereka boleh menjual barang mereka ke negara luar negara kita. Yang ke-10, aktiviti menjual dadah. Saya mendapat aduan daripada ibu bapa, terutamanya daripada SMK Batu, SMK Green Road di Kuching, di mana ada banyak aktiviti menjual dadah di depan sekolah. Contohnya di apartmen ataupun kondominium Chong Ming, di mana banyak murid, ya, ada juga kes di mana murid di mana dalam urine test mereka adalah test positif, ya, yang di mana penjualan dadah begitu meluasa di hadapan sekolah sahaja. Jadi saya harap pihak polis boleh mengambil perhatian terhadap aduan yang saya terima. Yang ke-11, isu yang ke-11, iaitu tadi punya, isu ke-12, maaf, iaitu UEC. UEC adalah satu isu yang kian lama yang telah pun saya bahas banyak kali, di mana tiada usaha serta komitmen langsung daripada kerajaan. Saya tidak faham. Sekarang kita cakap TN50, tetapi isu UEC masih lagi. Semenjak kemerdekaan belum siap-siap diselesaikan. Adakah ia begitu susah? Begitu susah hendak diselesaikan? Jadi, apakah komitmen kerajaan? Saya tidak mahu dengar lagi jawapan yang sama daripada pihak kerajaan. Apakah langkah yang telah diambil? Apakah usaha yang diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan isu UEC ini? Adakah kita serius terhadap wawasan 2020 ataupun TN50? Saya minta jawapan daripada kerajaan. Jangan putar, saya harap tidak putar balik pasal ini. Dan daripada dari segi isu yang ke-12, wawasan 2020, saya berpendapat bahawa kerajaan Barisan Nasional perlu memberi satu penjelasan. Adakah wawasan 20 berjaya atau tidak? Saya tahu Perdana Menteri pernah kata bahawa ini adalah berjaya, tidak gagal. Tetapi berapa peratus berjaya? Dia perlu spesifik. Apa yang kita nak capai dalam wawasan 2020 dan apakah yang telah tercapai dan tidak tercapai?
Kalau tidak, saya khawatir sekarang sudah 2017, mungkin kita tidak akan capai wawasan 2020. Jadi adalah TN50. Apa berlaku pada tahun 2040? Jika TN50 tidak boleh dicapai, kita akan TN100. Kalau TN100 tak tercapai, TN150. Kalau TN150 tak tercapai, TN200. Tak habis-habis. Where is our blue ocean strategy? The goal must be measurable dengan izin. Jadi saya harap berilah satu laporan lengkap wawasan 2020 supaya bersama-sama we can learn from it dan menuju ke masa depan. Jadi itu sahaja ucapan saya. Sekian, terima kasih.